Dia antonym sinonim. So sinonim is similar, antonym is against. I love right. You, brother. Antonym. Shh. Okay. Bisik. Hai. Ah, kita orang kena jawab exam. Mana kita orang prepare apa-apa pun? Oh, pasal tu kita orang bawa anak-anak kan, dia orang bagi talian hayat kan? Biasa mami teman saya buat ulang kaji. Siapkan sarapan, lepas tu bagi macam tips lah kalau nak jawab exam tu. Lepas tu jangan main tembak. Selalu ulang kaji, pelat dan main phone. The week before they like ask me to revise, and then the day before they ask me like to sleep early so I'm like more energetic, and then in the morning they make sure I have breakfast. At least I have like Milo first. Mana cukup? Boleh, brother. Come on, satu soalan cukup 5 minit. Nampak tak? Tulis nama pun salah. Kau rasa? Weh, 28 tahun tak pernah pemadam, weh. Weh, serius tak? Aku pening. Ni soalan apa ni? UPSR ke? Ha? Thesis ke ni? I cannot focus lah, sekejap. Why are you all doing this to me now? Wait, 24 years ago, you know, except for UPSR. It was 31 years ago for me. Why are we doing this again, huh? I don't know. Stressful, okay. Man. All the best. Don't stress so much. Like, because it's just UPSR, so it's not that difficult. I think it should be okay. Maybe I did it to my advisor too. Jangan main tembak. I know you will main tembak. Definitely. Definitely. A, B, C, D. A, B, C, D. A, B, C, D. Huh? Teka-teki lah. Antonim tu datang apa? Anthony Sami, aku tahulah. Anthony Sami nama bapa aku. Ini antonim apa ni? Dia antonim sinonim. So sinonim is similar, antonim is against. I love right. You, brother. Anthony. Shh. Okay. Bisik. Mestilah boleh. Amir Aisyah kan hebat. Lagipun soalan UPSR kan senang. Apa tingkap laku? Bukan tingkap lah. Kakak, tingkap. Tak nampak. Yang ditunjukkan oleh sahabatnya. I rasa Mami boleh dapat A. Tapi sekurang-kurangnya B lah. Kalau macam B, M, English tu semua tu akan dapat A lah. Kalau sejarah tak pasti. Mesti sejarah dapat C. How many times ah? Tengku Abdul Rahman. I think more than 3 though. More than 3. Kan? I think it's 7. Aduh. Tak ada? Oh, okay. Ha, like that lah. Kalau dapat macam 2 je betul pun kira okeylah. Hei, lama betul tak ambil ujian. Hei, geram aku. Weh, actually the soalan tu very tricky lah kan. Actually senang je. Kalau you teka-teki lah, senang lah. Dia tak nampak sangat macam UPSR punya soalan. Ataupun mungkin standard kita punya education sekarang dia makin tinggi banding dengan kita orang masa 28 tahun lepas, 31 tahun lepas kan. Masa objektif lega sikit, masa dah subjektif tu. Ding-ding. Saya rasa ini compare dengan zaman saya ambil exam dulu, seorang dia macam standard dah meningkat. Saya ada anak 3 orang, saya selalu cakap dengan anak saya, tak dapat A tak apa, janji pass. Itu Mami dah cukup dah. Alright semua, macam mana? Dah ready nak tunggu result masing-masing? Okey, pengawal peperiksaan kami akan memberi keputusan korang. Oh, bagi kanan. Bagi kanan. Okey.
Okay, kalau korang dah ready untuk tahu result masing-masing, anak-anak boleh pas kertas peperiksaan ke ibu bapa korang. So, macam mana ibu bapa? Puas hati tak dengan result masing-masing? Nak kata puas hati tu, okay, sebenarnya kalau kita lebih fokus dan juga buat preparation lebih awal, kita mesti boleh buat lebih baik pada ni. Ya, cakap pasal fokus, untuk pastikan anak-anak korang kekal fokus dan aktif, lagi-lagi di musim peperiksaan, korang kena make sure anak-anak korang mendapat sarapan pagi. Betul. Sarapan yang ringkas dan berkhasiat pun okey. Tapi yang fancy-fancy, schmancy pun tak apa. Janji ada roti, butter kaya and cawan Milo. Zaman sekarang ni kan, tengoklah soalan diorang. Oh, senang. Crazy. Satu soalan kita ambil 5 minit tadi, okey? So, yang penting the support and the least we can do is start their day right lah. InsyaAllah kan? Ya. Yeah.